Mohon maaf terputus dekat sebab ada call masuk. Itu sebab saya tadi agak lambat untuk masuk live. Sebab saya guna PC, tak dapat nak live. Guna PC tadi tak dapat nak live. Itu kena guna handphone tu. Jadi bila guna handphone, bila ada orang call, itu yang masalah. Terputus sebab ada call masuk tadi. Harap maaf. Jadi boleh masuk balik. Rakan-rakan kita tadi, mana dia? Kan? Sila masuk semula. Harap maaf. Saya guna PC tak boleh. Ada masalah apa tak? Mungkin ada benda yang tak kena tadi kot. Tak, harap maaf sebab ada call masuk. Jadi handphone tu ada masalah. Tadi saya guna PC takut, tapi guna PC tak boleh nak live tadi. Dia tak boleh pergi. Dia ada gambar live nak live tu, tapi bila tekan live tak boleh. Ada masalah tadi. Tak apa, kita sambung balik. Kan? Jadi maknanya yang dikatakan perkara ghaib ialah Allah, kan? Allah ni kita tak dapat melihatnya, tapi dia melihat kita lah. Kan? Tapi di hari akhirat esok, Allah menyatakan wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka itu dalam keadaan berseri-seri melihat wajah Allah Ta'ala. Siapa dia? Orang yang beriman ni tuan-tuan akan dapat melihat wajah Allah, yang mana bila kita wajah Allah yang cantik, yang indah tu, kita rasa gembira yang amat sangat. Satu nikmat yang amat sangat. Berseri-seri muka kita tengok wajah Allah Ta'ala. Wajah Allah lebih berseri lah. Tuan-tuan, itu kita hanya dapat lihat di mana? Di hari akhirat esok. Siapa yang dapat lihat? Iaitulah orang-orang yang beriman. Allah haramkan bagi orang-orang kafir melihat wajahnya. Sebab apa? Melihat wajah Allah itu merupakan nikmat yang kedua terbesar selepas syurga. Yang ini lepas kita masuk syurga. Masuk syurga itu satu nikmat yang terbesar, kan? Kemudian melihat wajah Allah merupakan nikmat yang kedua terbesar di hari akhirat esok. Kan? Bahkan kita pun sekarang ni ada dua nikmat di dunia. Itu sebab Al-Izz bin Abu Salam dia menyebut dalam kitabnya Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Dia kata ada dua nikmat yang terbesar di dunia dan ada dua nikmat yang terbesar di akhirat. Nikmat yang pertama yang terbesar di dunia ialah iman Islam. Ini nikmat yang paling besar, nombor satu. Kan? Yang inilah nikmat yang terbesar ni tuan-tuan. Kita dapat dah, alhamdulillah. Kemudian kita kena jaga iman, tingkatkan iman kita daripada masa semasa dengan kita menambahkan ilmu dan amal ibadah kita kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, nikmat ilmu pengetahuan. Ni, kita sedang beralam keadaan sedang mengecapi nikmat ilmu. Nikmat yang kedua tuan-tuan, lepas apa tu, iman ilmu. Kenapa Al-Izz bin Abu Salam meletakkan nikmat iman dan ilmu ni nikmat yang terbesar? Sebab apa? Sebab seseorang tu dia tak cukup menyatakan dia beriman kepada Allah tanpa ada ilmu. Kan? Sebab apa? Sebab untuk dia beriman, dia mesti beramal. Untuk dia beramal, dia mesti ada ilmu. Dia amalan tanpa ilmu ditolak, rosak, tuan-tuan. Betapa ilmu itu sebagai suatu daripada perkara yang penting dalam hidup kita di dunia ini. Lebih penting daripada makan dan minum kita, tuan-tuan. Lebih penting daripada segala-galanya lah. Selepas iman dan Islam, tuan-tuan, ilmu lebih penting daripada isteri kita. Ilmu lebih penting daripada anak-anak kita. Ilmu lebih penting daripada harta benda yang kita miliki, tuan-tuan. Ilmu. Tu dia. Tu kita nak kena tingkatkan ilmu ni tak habis. Kita mengajilah sampai mati pun, tuan-tuan. Ilmu ni tak habis. Begitu banyaknya ilmu tu, kita nak kena gunakan masa sepenuhnya. Apatah lagi kita sekarang dalam keadaan PKP ni, masa kita di rumah ni begitu lebih banyak. Dan ruang kita ni, tuan-tuan, secara online. Maknanya kita tak perlu tergesa-gesa, termaknanya tak perlu nak pergi ke masjid surau lah. Kan? Online ni kita tengok.
Ha, duduk di rumah relax ya kan, sambil-sambil makna kata minum kopi, minum teh kan, biskut kering ke apa benda ke tuan-tuan, boleh ke tuan, tak ada masalah. Maknanya begitu mudahnya, makna ilmu ni ia masuk ke rumah kita hari ni kan. Orang dulu-dulu tuan-tuan, dia orang cari ilmu kena pergi mengembara. Mengembara bukan senang tuan-tuan nak dapat ilmu ni. Kena tadah kan, kena pi menadah, kena mujahadah kan. Kadang-kadang kena ada bekalan duit, kena ada tenaga, masa dan sebagainya kan. Perjalanan yang jauh yang kita kena rentasi tuan-tuan untuk mendapatkan ilmu. Tapi lah ni ilmu masuklah rumah kita. Allahu Akbar, punyalah senang hari ni tuan-tuan. Itu pun tak mau lagi. Ha, apa nak kata kan? Jadi sebab itu nak sebut tadi benda ghaib tadi, antaranya Allah, malaikat, kita tak nampak mereka, tapi kewujudan mereka itu hakikinya ada. Sebab Al-Quran dan hadis menyebut kan. Kemudian yang berkait dengan pahala dosa, yang berkait dengan syurga neraka, yang berkait dengan hari kiamat kan, yang berkait dengan apa lagi, yang berkait dengan jin kan. Jin merupakan makhluk yang ghaib yang kita wajib imani kewujudan mereka. Sesiapa yang tak percaya akan kewujudan jin, dia boleh menyebabkan kufur kepada Allah. Sebab apa? Sebab Al-Quran kata ada jin, tiba-tiba dia tak percaya ada jin. Sebab apa? Sebab dia tak nampak. Tak boleh kan, kita tak boleh kata alasan ataupun hujah menyatakan sesuatu yang kita tak lihat itu dia tidak wujud kan. Kalau kita tengok banyak benda yang kita tak benda yang tak kita lihat tapi wujud. Umpamanya arus elektrik. Siapa nampak arus elektrik? Tak nampak. Angin kan, angin tak nampak angin kan. Apa lagi? Akal kan, siapa ada nampak akal? Kalau siapa boleh kata akal tak ada? Kalau tak ada akal, dia tak ada akal lah kan, sebab akal tak boleh nampak. Roh, siapa boleh tunjuk roh dia di mana? Tak boleh tuan-tuan. Tapi hakikatnya ada. Sama juga jin, hakikatnya ada. Bahkan kadang-kadang ia menjelma sebagai makhluk-makhluk tertentu untuk dilihat akan dirinya tuan-tuan. Kita boleh nampak juga, tapi bukan bentuk asal dia lah kan. Okay. Jadi apa yang dimaksudkan dengan ghaib ni? Al-ghaib huwa ma ghaba anna wa akhbarana Allah azza wa jalla bi aw rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Iaitu sebagaimana yang disebut oleh Abdullah ya, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, kata dia, yang dikatakan ghaib itu apa maksud dia? Ghaib ialah apa yang ghaib daripada kita yang ianya dikhabarkan oleh Allah azza wa jalla dengannya ataupun rasul sallallahu alaihi wasallam. Makna setiap perkara yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, setiap perkara yang Nabi sebut dalam hadis, yang benda itu benda yang kita tak lihat, tak nampak, tak ia merupakan satu benda yang ghaib yang wajib kita imani akan kewujudannya. Sesiapa yang tak percaya boleh menyebabkan dia gugur akidah dia tuan-tuan ya. Bahkan kalau kita merujuk dalam Al-Quran ni, banyak ayat-ayat yang menyentuh tentang kewujudan jin. Bahkan ada satu surah namanya surah Al-Jin tuan-tuan, suratul jin lagi kan, nak menyatakan adanya jin. Antaranya Allah menyatakan wa israfat wa israfna ilaika nafra min al-jin yastami'una al-Quran. Surah Al-Ahqaf ayat 29 kan. Dan tak kala kami itu kami pergi kepada kamu, nafaran minal jin, kumpulan daripada jin, yastami'una al-Quran, mereka mendengar Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi Sallam. Kan, Nabi bila dia baca Quran kan, golongan jin boleh mendengar apa yang Nabi baca. Kan, surah Ar-Rahman umpamanya ayat 33 alamnya, ya ma'syaral jin wal ins
In istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan. Wahai kalangan jin dan manusia, sekiranya kamu mampu untuk menembusi langit dan bumi, tembuslah, dan kamu tidak akan dapat menembusi melainkan dengan kuasa Allah. Allah bagilah. Tuan-tuan, ini jelas di sebelah ayat ni ada perkataan jin. Dalam surah Al-Jin ayat yang keenam umpama Allah menyatakan, kul uhiya ilayya an ustama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Katakanlah diwahyukan kepada aku bahawa sesungguhnya iaitu sekumpulan di kalangan jin, mereka mendengar wahyu tersebut, lalu mereka menyatakan inna sami'na, kami sesungguhnya kami telah mendengar Quran yang sangat dikagumi. Ajib, tuan-tuan, tu. Dalam surah Al-Jin juga, dalam surah Al-Jin juga ayat tadi, ayat yang ke yang tadi, ayat yang ke yang ke yang pertama ni, ayat yang ke-6 tadi, ya. Ayat yang ke-6, wa annu kana rijalun minal ins ya'uduna bi rijalin minal jin fazaduhum rahaqa. Dan sesungguhnya adalah lelaki-lelaki di kalangan manusia, mereka memohon perlindungan dengan lelaki-lelaki di kalangan jin, maka bertambah-tambahlah sombong mereka itu. Kan, ini yang dikatakan di zaman dulu dah berlaku, bagaimana golongan manusia telah memohon perlindungan kepada golongan jin, yang merupakan suatu bentuk haram, perkara yang tidak di tidak dibenarkan oleh syarak, minta perlindungan kepada golongan jin menyebabkan menjadi kufur. Jangan. Ini merupakan suatu yang telah pun dilakukan oleh golongan zaman dulu lagi, orang dulu-dulu lagi, tuan-tuan. Baik. Daripada apakah jin dicipta? Jin tu dicipta daripada apa? Iaitu jin itu dicipta daripada api. Api. Kan? Malaikat dicipta daripada cahaya. Asal usul malaikat cahaya. Asal usul jin api. Asal usul manusia tanah, kan? Umpamanya Allah sebut dalam surah Ar-Rahman ayat 15, kan, wa khalaqal janna min marijim min nar. Allah mencipta jin daripada lidah-lidah daripada nyalaan api neraka. Tu maknanya dia punya penciptaan jin itu. Bahkan disebut dalam surah Al-A'raf ayat 12, kan, Allah menyatakan ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kan, bagaimana iblis enggan untuk sujud menghormati Adam, Allah tanya pasal apa, lalu iblis jawab, dia kata apa, ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, aku lebih mulia daripada dia Adam. Engkau ciptakan aku daripada api dan engkau ciptakan Adam daripada tanah. Makna dia rasa dia mulia dengan sebab Allah cipta dia daripada api. Bukan itu, bukan sebab penciptaan jin itu daripada api menyebabkan dia mulia ataupun daripada cahaya ataupun tanah, tidak. Tidak, itu tidak menggambarkan kemuliaan seseorang. Tapi Allah lah yang mengangkat dengan kehendaknya, tuan-tuan. Ya, Allah angkat Adam lebih mulia daripada golongan jin dan malaikat. Bahkan satu hadis Nabi sebut, surah hadis ini daripada Aisyah radhiyallahu anha, hadis riwayat Muslim. Dia kata an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallam khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqa janna min marijim min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Iaitu daripada Aisyah radhiyallahu anha,
sabda dia berkata sabda Rasulullah SAW diciptakan malaikat daripada cahaya dan diciptakan jin daripada nyalaan api dan diciptakan Adam daripada apa disifatkan bagi kamu iaitu daripada tanah. Itu dia. Baik. Pertanyaan kita sebut sini, sekiranya jin itu dicipta daripada api, bagaimana ianya diazab di hari akhirat kelak dengan api? Pertama pertanyaan, kalaulah jin itu dia daripada api, dicipta daripada api, apa masalah kalau dia dicampakkan masuk ke dalam neraka? Nak kata sakit tak diazab pasal dia pun api juga? Kan? Ini pertanyaan. Okay, ya? Apa jawapannya? Okay. Jawapan dia tuan-tuan, kita kena ingat bahawa manusia, kan, manusia dicipta daripada tanah, kan? Kita dicipta daripada tanah. Cuba ambil tanah tu kita baling dekat orang, sakit tak orang tu? Boleh mati tau. Tu yang rejam sampai mati tu. Rejam dengan batu tuan-tuan, kan? Daripada tanah, kan? Sampai mati boleh mati, kan? Walaupun kita asal-usul daripada tanah, kan? Cuba ambil tanah punggai kita, maknanya duduk baling-baling boleh mati tuan-tuan. Sakit, kan? Itu nak sebutnya. Dan lagi satu pun kalau kita kena ingat, itu asal usul jin itu daripada api. Tapi setelah mana dia cipta, Allah cipta dia sebagai jin dan syaitan tadi tuan-tuan, dia sudah ada bentuk yang lain. Macam kita lah, asal usul daripada tanah. Tapi kejadian kita begini. Kejadian kita lain. Kejadian kita bukan makna tanah begitu, kan? Ada dia punya bentuk dia. Bahkan kalau sekiranya jin itu ianya dalam bentuk sekarang ni dia api, tentulah kalau sekiranya dia masuklah badan manusia, boleh terbakar manusia tuan-tuan. Kan jin kan boleh masuklah badan, syaitan boleh masuklah badan manusia. Kan disebut dalam hadis, kan? Antaranya Nabi kata, hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim, Nabi sebut dalam satu hadis, inna syaitan yajri minal insan majraddam. Sesungguhnya syaitan itu ianya berjalan daripada di dalam badan manusia itu dengan mengikut saluran pembuluh darah. Maknanya syaitan ni dia boleh masuk dalam badan kita tuan-tuan. Bukan sikit-sikit, bukan sekok dua. Boleh banyak dia masuk tuan-tuan. Jaga-jaga dia masuk, dia beranak pinak dalam badan kita, dia buat rumah. Dia tinggal tuan-tuan, tu yang kita makan semua dia makan. Tu yang makan banyak tu kadang-kadang pasal orang tua dah. Baru ni saya jumpa dah. Kan orang tua tu berapa umur 85 tahun dah. Tapi duk mengganggu malam-malam tak boleh tidur. Tapi makan bukan main. Kan? Bila cek-cek tuan-tuan, tengok-tengok ada jin dalam badan dia. Sakit dia. Itu saka mungkin lah. Itu dia. Jadi maknanya kalau sekiranya dia tu api, dah tentulah dalam bentuk sekarang ni tuan-tuan, kalau dah dia masuk dalam badan kita, bakar lah kita. Tak tuan-tuan, ini tadi lain. Baik. Kita ada masa lagi ke? Saya tak ni pula ni. Ya. Berapa dah jam? Sekarang pukul berapa jam? Baik, kemudian kita lihat sikit jenis-jenis jin. Jenis-jenis jin ni, tengok jam ya. Pukul 8.36 lah. Okey. Kita sikit lagi lah. Kita berhenti lagi 5 minit . Kita tengok dia, jenis-jenis jin. Okey, di sebelah hadis hadis daripada Sa'labah. Hadis riwayat apa ni Baik. Disebut al-jin salah satu asnaf. Simful lahu ajnihatun
yutiruna fil hawa wasinfun hayyatun wa aqarib wasinfun yahilluna wa yaznaun. Iaitu daripada Sa'd Labah, kata dia, sabda Nabi SAW, jin itu ada tiga golongan, tiga jenis. Jenis yang satu, jenis yang pertama, bagi mereka itu ada sayap yang terbang di udara. Ada yang jenis ular dan kala jengking. Dan ada satu lagi yang jenis menetap dan berpindah randah. Ada tiga golongan. Satu yang jenis ada sayap yang terbang di udara. Dia untuk boleh terbang tu. Yang satu lagi jenis ular dan kala jengking. Itu sebab bila ular dan kala jengking masuk dalam rumah, kita kena tanya dia dulu supaya dia kita taklah pukul terus. Kita tanya, kamu jin ke kamu ular? Kalau kamu jin, sila keluar. Tanya tiga kali. Kalau dia tak keluar je, barulah kita pukul dia. Dan dia tidak boleh marah dah. Kita dah minta dia keluar. Kalaupun dia jin betul, dia tak nak keluar, maknanya kita tidak dipersalahkan dah. Tapi kalau kita pukul dia, kalau dia jin, bimbang tuan-tuan, keluarga dia akan menuntut bela. Keluarga dia akan menuntut bela. Itu sebab kita kena jaga. Jangan terus pukul. Halau dia dulu. Kalau dia jin, dia akan keluar lah. Biasanya tuan-tuan. Biasa ular ni dalam bentuk ular hitam. Kala jengking hitam. Bahkan sebenarnya jin ni boleh merupai binatang haiwan. Unta, kambing, kaldai, lembu, kan, kuda, dia boleh, kan, dia boleh merupai burung dan sebagainya. Tapi kebiasaannya dia akan menjelma sebagai ular kalau jengking. Anjing biasa yang warna hitam lah. Itu sebab Nabi kata dalam hadis, al-kalbul aswaq syaitan. Nabi kata anjing hitam itulah syaitan. Itu kalau jumpa anjing, jaga-jaga. Itu sebab kita kena a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Itu penting supaya dia tak ganggu kita, insyaAllah. Dan satu lagi yang jenis menetap. Menetap ni maknanya dia ada menetap di kawasan-kawasan padang pasir, hutan belantara, di kawasan pantai, laut, kan? Ada yang menetap di bandar, di kampung. Tapi biasa di kawasan-kawasan terpencil lah, sunyi lah. Tapi ada kalanya dia duduk bersama-sama dengan manusia juga. Di kawasan kampung, bandar-bandar pun dia duduk juga, tuan-tuan. Dia duduk di rumah orang pun dia duduk kadang-kadang tu. Itu dia punya itulah. Kadang-kadang dia menetap, kadang-kadang dia berpindah-pindah. Habis. Kemudian tempat tinggal jin. Ini soal kita akan sambung dalam kuliah kita akan datang, insyaAllah. Saya kira itulah kot perkongsian kita pada malam ni daripada kitab yang kita baca, Wiqayatul Insan Minal Jin Wasyaitan. Ini kitab barulah. Kitab baru, insyaAllah kita akan lihat apa dia yang dimaksudkan dengan penjagaan insan, itu pelindungan insan daripada jin dan syaitan, insyaAllah. Okeylah. Cukuplah setakat dulu. Kita jumpa lagi. Mudah-mudahan ada kebaikan dan manfaatnya kepada semua. Wallahu a'lam. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.